Pernah tak anda dengar berkaitan dengan the rule of thumb di dalam fotografi? Nak tak kita orang shoutout Instagram korang yang gempak tu? Caranya adalah anda klik pada butang subscribe dan tekan butang loceng notification. Kemudian, tuliskan nama Instagram korang diikuti mesej yang anda nak sampaikan. Instagram terpilih akan dimasukkan di dalam video-video terbaru. Jom cek Instagram ni. Terima kasih atas sokongan anda. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi dalam channel Dengan 9000. So, dalam episod ni, kita akan bincangkan berkaitan dengan the rule of thumb dan bagaimana rule ni dapat membantu anda setting kamera dan dapatkan gambar yang sharp dengan lebih cepat. So, the rule of thumb ni, dia memang diciptakan untuk memudahkan fotografer dapatkan setting shutter speed yang sesuai supaya gambar dia sharp dan dia dah tak payah lagi nak test shoot dekat lokasi. So, kenapa anda perlu belajar berkaitan dengan the rule of thumb ni? Kalau pada zaman filem dulu, kalau kita shoot gambar tu tak jadi, rugilah kan? So, pada zaman digital ni pula, dia mungkin dapat memudahkan kerja kita supaya kita taklah nak setting 2-3 kali shutter speed tu untuk dapatkan gambar yang sharp. Kepada anda yang baru first time dengar berkaitan dengan the rule of thumb ni, rule of thumb ni dia hanya terpakai apabila kita pegang kamera untuk kita shoot gambar. Kalau kita pakai tripod untuk letak kamera kita ataupun apa-apa sahaja bahan yang lain, rule ni kita tak boleh pakai sebab tripod tu dah cukup stable. Tapi kalau kita pegang kamera kita dengan tangan, maka tangan kita ni dia ada gegaran dan kita akan transfer gegaran tu kepada kamera kita. So, untuk elakkan gambar kita tu jadi tak sharp, kadang-kadang gambar kita ni tak sharp. Tapi bila kita tengok dekat skrin, kita tak zoom, kita tak perasan. Bila balik view dengan desktop, baru kita perasan yang gambar tu tak sharp. So, untuk elakkan gegaran yang minimum ni, rule of thumb ni kita boleh pakai untuk pastikan adakah shutter speed yang kita pakai tu adalah shutter speed yang minimum. So, setiap kali kita ambil gambar, kita tak bolehlah setkan shutter speed yang lebih rendah daripada nilai yang kita dapat daripada the rule of thumb ni. Nilai rule of thumb ni dia akan bergantung dengan panjang lens yang anda gunakan dan juga crop factor untuk kamera anda. Okey, jom kita tengok formula untuk the rule of thumb. Formula untuk the rule of thumb ni dia sangat simple sebenarnya. 1 dibahagi dengan actual focal length. Maka kita akan dapatlah nilai minimum shutter speed yang kita perlukan untuk dapatkan gambar yang sharp. Actual focal length ni pula dia merupakan nilai focal length yang anda tengah pakai untuk shoot gambar tu didarabkan dengan crop factor. So, apa pula crop factor ni? Okey, crop factor ni dia bergantung kepada saiz sensor anda. Untuk sensor full frame, crop factor dia adalah 1. So, mana-mana sensor full frame, crop factor dia adalah 1. Kemudian, untuk sensor APS-C Nikon, crop factor dia adalah 1.5. Dan untuk APS-C Canon, crop factor dia adalah 1.6. Dan kalau anda pakai kamera dengan sensor micro four third, crop factor dia adalah 2.0. So, semakin kecil saiz sensor anda tu, semakin tinggilah nilai crop factor untuk kamera anda tu. Okey, jom kita tengok contoh bagaimana kita nak gunakan rule ni di lokasi. Okey, katakan anda menggunakan lens 35mm. So, untuk body full frame, kalau anda menggunakan full frame dengan lens 35mm, crop factor dia adalah 1.0. Actual focal length anda akan dapat 35mm juga. Kalau kita masukkan dalam formula ni, kita tak boleh letak sebagai 1/35. Yang paling dekat adalah 1/40. So, kita naikkan lagi daripada nilai shutter speed yang disajaskan. So, barulah gambar kita tu akan dapat gambar yang sharp. Kalau kita turunkan 1/30 saat, maka gambar tu masih lagi berkemungkinan untuk blur. Okey, kalau kita pakai body APS-C Nikon pula, so crop factor dia adalah 1.5. So, kita akan dapat 52.5mm. So, kalau kita masukkan dalam formula, kita boleh dapatkan yang paling dekat adalah 1/50. Tapi dia dah rendah daripada yang sepatutnya. Jadi, kita boleh pakai 1/60 saat. Untuk body APS-C Canon pula, so 35 darab dengan 1.6, kita akan dapat 56mm. Sama juga, kita akan pakai yang paling dekat tapi yang lebih tinggi, so 1/60 saat. Dan untuk body micro four third pula, so kita kena darab dengan 2.0. Jadi, kita dapat 70mm. So, kalau kita masukkan dalam formula, 1 per actual focal length ni, dia akan jadi 1/70. Tapi dalam nilai shutter speed kita, dia ada 1/70. Jadi, yang paling dekat adalah 1/80. So, kalau anda pakai lens 35mm ni dengan kamera full frame, maka 1/40 tu confirm gambar anda sharp. Dan kalau anda pakai dengan crop body,
So 1/60 dah confirm akan sharp gambar tu. Tapi rule ni tak semestinya anda perlu follow 100%. Sebab kalau lens anda tu ada image stabilization IS ataupun vibration reduction VR, so anda mungkin boleh kurangkan sikit nilai shutter speed ni sebab dia boleh ditampung oleh image stabilization dekat lens tu. Tapi keupayaan untuk image stabilization lens ni dia berbeza-beza. Jadi anda perlu test lah sendiri berapakah nilai yang anda boleh turunkan. Okey, jom kita tengok satu lagi contoh. Katakan anda gunakan lens 120mm. Mungkin anda bawa lens 70-200 tapi anda gunakan dekat 120mm. So kalau anda gunakan dekat kamera yang pakai sensor full frame, maka anda masih lagi mendapat 120mm untuk actual focal length. Jadi kalau ikutkan formula, kita akan dapat 1/120 second. Tapi dekat dalam shutter speed, yang paling dekat adalah 1/125 second. Jadi itulah nilai shutter speed yang kita akan pakai. Untuk body APS-C Nikon pula, so kita darabkan dengan 1.5. Jadi kita akan dapat 1/180 second. Untuk body crop Canon pula, kita akan dapat 192 saat. So dalam shutter speed kita tiada 1/192. Jadi kita terus ke 1/200 saat. Kemudian kalau kita pakai kamera micro four third pula, kita akan kalikan dengan 2.0. Actual focal length kita akan dapat 240. So kalau kita masukkan dalam formula, 1/250 adalah nilai shutter speed yang paling dekat. So lepas ni kalau anda pergi shooting ataupun anda pergi buat job, anda dah tahulah nilai shutter speed yang paling minimum untuk dapatkan gambar yang sharp. So pastikan subjek anda juga tak bergerak. Ni adalah untuk subjek yang statik. Kalau subjek tu bergerak, itu adalah cerita lain. So kesimpulannya, sekiranya anda faham dengan the rule of thumb ni, senang untuk anda setting kamera anda. Walaupun kat tempat tu cahaya dia kurang, jadi anda tahu yang anda tak boleh turunkan nilai shutter speed melebihi daripada nilai yang sepatutnya. Kalau tak, gambar tu dia akan jadi sedikit blur ataupun mungkin blur terus. So itu sahaja untuk episod kali ni. Kita jumpa lagi dalam episod yang seterusnya. So pada yang belum subscribe, pastikan anda subscribe channel ni dan share kepada kawan-kawan anda. Dan kita bertemu lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.